Assalamualaikum. Untuk video ni saya nak share cara membuat koridor surface dalam Civil 3D. Okay. So anda tengok kat sini kita ada koridor surface. Ni surface koridor. So anda boleh tengok lah dia ada lane, dia ada shoulder, dia ada daylight ataupun slope kat sini. Okay. Alright. So kenapa kita perlukan, kita tegak sikit. Okay, kenapa kita perlukan surface corridor? Sebab kita nak kira kuantiti. Kita nak kira kuantiti cut and fill, kita kena ada surface corridor dengan existing surface. Baru kita boleh kira. Okay. Alright, so saya tunjuk cara dia. So ni actually dah ada surface dia ni. Ni surface dia. Klik object viewer. Ni surface dia kan. Okay. Alright. Okay, saya escape. Saya nak buang surface ni. So, pergi dekat prospector. Dekat surface ni, expand. Dia ada dekat sini. So, kat sini saya ada dua surface. Satu koridor. So, satu lagi existing. So, saya buang koridor ni. Right click dan... cara nak buang dia, saya right click dan klik select lah. Ataupun first kali. Make sure anda tekan escape. And then right click kat koridor tu dan klik pada select dan delete. Itulah cara dia. Okay, delete. Right. Okay. So sekarang hanya tinggal koridor sahaja. Koridor sahaja. Kalau anda tengok sini, hanya tinggal koridor sahaja. Sorry. Okay, objek viewer. So, hanya tinggal koridor sahaja. Ni koridor lah ni. Okay. Okay. Skip. Okay. So, cara untuk menghasilkan surface daripada koridor. Sebab kalau kita just ada koridor sahaja, kita tak boleh nak buat pengiraan volume. Dia kena ada koridor surface. Ni koridor sahaja. So kita klik kat koridor ni. Kita boleh keluarkan surface dia. Klik koridor. Right click dan klik pada koridor properties. Okay, pergi ke surface ini. Nampak surface ini. So dekat tag surface ni dia ada button kat sini untuk kita create a corridor surface. Ni dah ada dah ni. Tapi yang dah ada ni saya buang dulu. Sebab kita nak tunjuk kan. Okay. Apply. Repeat the corridor. Okay. Ini pun tak ada salah. Okay. So dekat surface ni cara untuk create the new surface. Ataupun sorry, corridor surface. So pergi dekat sini. Dari button sini. Create a corridor surface. So dia keluar macam ni. And then the surface style anda boleh pilih lah. Let's say kita ambil triangle lah kan. Okay. Ataupun ni nama dia proposed surface. Ataupun design surface. Macam tu lah kan. Okay. And then kita pergi dekat sini. Dia ada overhang correction. So overhang correction ni. Klik sini. Pilih bottom link. Bottom link. Nanti saya bagi tahu kenapa kena pilih bottom link. Dia ada sebab dia. And then dekat atas ni. Dia ada add data. Kita kena add data supaya boleh buat pengiraan volume. Kalau tak add data, nanti dia tak boleh kira volume. So kita klik dekat bahagian add data ni. Data type, pilih link. So dekat specify code ni, so kita klik sini dan kita ambil datum. Nanti saya explain apa benda datum, apa benda bottom link. Okay. So ni dah select ni, terus je klik dekat button tambah ni dan dia akan tambah data dekat bawah permukaan ni. Ni data, ni permukaan, ni data permukaan. Okay, so terus boleh klik apply dan rebuild the corridor dan okay, so anda boleh tengok dia keluar corridor surface macam ni. So kita boleh preview sikit, so saya klik kat corridor surface ni, object viewer. So kat sini kalau anda tengok dia macam tak betul sikit lah kan, sebab dia ada banyak kawasan yang tak diperlukan. So kita boleh buang kawasan yang tak diperlukan ni. Jap. Saya tukar jadi shaded with edges bagi nampak jelas. Ni kawasan yang tak diperlukan ni. So benda ni semua dia akan effect kita punya pengiraan volume kan. Pengiraan quantity.
So kita kena buang dulu yang kawasan ni. Baru tepat kita nak kira volume nanti. Okey, so tadi tekan escape untuk keluar. Kita tekan escape lagi sekali. Okey, macam mana nak modify surface corridor ni? Kita nak klik dekat corridor tak boleh dah sebab corridor tu dah cover by the surface. Jadi cara dia. Cara pertama, pergi dekat prospector sini, tool space prospector, pergi ke corridor sini. Corridor expand. Jadi corridor sini anda boleh right click dan klik pada properties. Right, don't work. Cara kedua, disebabkan terlindung, caranya kita klik kat surface corridor ni, right click, dia ada display order, kita pilih send to back. Gitu nampak. Baru nampak kita punya corridor tu. Okey, klik corridor tu. Kita tak boleh klik kat surface tu, edit tak boleh. Dia kena, boleh tapi susah sikit. So kita klik kat corridor, jadi cara mudah dia. So kita klik kat corridor ni, right click dan klik dekat corridor properties. Okay, surface tak ada masalah, kita dah ada surface kan. So kita pergi dekat boundary dan right click kat sini. Ni kita punya nama surface corridor kita. Right click dan boleh klik pada corridor extend as outer boundary. Okay. So klik pada corridor extend as outer boundary, nanti fungsi ni dia akan tolong cutkan kawasan yang tak diperlukan tersebut. Based on boundary corridor tu. So klik apply, rebuild the corridor dan okey, so anda boleh tengok result dia. Nampak lebih kemas. Dia mengikut border corridor tu. That's why nama dia corridor extend as outer boundary. Okey, kita klik kat surface corridor ni, object viewer. Kita tengok, baru kemas kan, baru dia betul-betul ikut bentuk koridor tu. Barulah kita, bila kita buat pengiraan cut and fill, kita compare dengan existing di tempat lah. Tadi dia ada kawasan yang tak perlu. So kawasan yang tak perlu tu dia hasil daripada sebab Civil 3D ni dia randomly connect all the point ataupun line. So that's why dia terkeluar garisan-garisan tersebut. So caranya kita buang tadi tu. So baru nampak macam ni, okay. So kita tengoklah dekat hidden conceptual lah, macam mana rupa dia kan. Okay, tak ada masalah saya rasa. Alright, escape. Tadi saya lupa nak explain. Okay. Ya, click, right click, corridor properties. Surface, okay. Saya lupa nak explain yang ni. So, apa benda bottom link, apa benda specify code datum ni kan. Kat sini lah tadi kita pilih kan. Terklik tambah ada duduk wah ni kan. Okay, apa benda bottom link, apa benda datum? Okay, kita bagi faham sikit. Bottom link, okay, kita tengok kat koridor. Koridor. Section ni. Ataupun assembly ni. Assembly ya, bukan section, assembly. So, dekat assembly ni, bottom link, dia refer kepada kawasan dekat pavement ni kan. Buat? Dekat pavement, dekat lane ni. Dia kawasan bawah sekali ni. Itu adalah bottom link dan datum. Maksudnya nanti, bila kita generate surface ataupun surface yang dikeluarkan tadi tu, dia based on bawah ni. Dia bukan yang ambil atas ni, dia ambil bawah ni. Okay. Kalau kita pilih top link, dia akan ambil yang atas ni. Boleh faham lah eh? Okay. Saya rasa tak ada masalah. Okay. Yang tengok ni mesti power kan. Okay. Itu sajalah. Satu lagi, data surface yang koridor ni dia ada dekat dalam prospector ni. Pergi dekat surface. Nampak? Kita dah ada corridor surface dengan existing surface. So, bila kita buat pengiraan quantity, kita akan pilih lah existing as existing ground kan. Manakala corridor ni sebagai propose. So, dia ada cara dia. Kita pilih and Civil 3D dia akan keluarkan calculation dekat infill tu. Gitu. Alright? So, harap anda faham lah kan pandangan saya ni. Satu lagi yang prospector ni kena power lah. Kena, bukan power lah, kita kena master kan. Okay, supaya senang kita nak pakai Civil 3D ni. Alright, itu sahaja. Assalamualaikum.